Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB bersedia untuk bekerjasama dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK bagi membuat pemantauan keperluan minyak masak paket bersubsidi di pasaran negara ini. Ia berikutan terdapat rungutan masyarakat yang sukar untuk mendapatkan bekalan berkenaan. Pengerusinya Datuk Seri Ahmad Hamzah berkata, bekalan minyak masak bersubsidi berkenaan dikeluarkan berdasarkan kawasan, iaitu di kawasan utara, selatan, tengah, Sabah dan Sarawak. Bekalan yang dikeluarkan berkenaan mencukupi dan tidak mempunyai masalah sebelum ini. Namun begitu katanya, siasatan berkenaan isu kekurangan minyak paket berkenaan akan dibuat sebelum tindakan boleh diambil. Tapi sekiranya mereka ada menghadapi apa perubatan, kita akan menjalankan siasatan. Tapi memang berdasarnya sepatutnya mencukupi. Kerana saya yakin KPDNKK sentiasa membuat pemantauan, bukan sahaja dari kuasaan mereka, bahkan daripada lokasi-lokasi pengeluaran. Lokasi pengeluaran macam utara, ada kereta di sana, tengah kereta di sana. Dan bukan juga selatan. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada 300 pelajar kurang berkemampuan sekitar Parlimen Jasin, Melaka pada program Ceria Kembali ke Sekolah Anjuran Felcra Berhad, Felcra. Hadir sama Pengurus Besar Felcra Wilayah Tengah, Ahmad Saleh.